السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ke dalam siri tahunahu, dan pada hari ini kita sudah pun berada di episod yang ke-13. Hari ini kita akan berbincang tentang topik alamatun nasab lagi. Pada hari ini kita akan belajar bahawa alamat nasab yang lain adalah kasrah. Okey, dia hanya ada satu tempat sahaja untuk kita i'rabkan sebagai alamatun nasbihi kasrah, iaitu pada perkataan jamak muannas salim. Saya berikan contoh, inna al-fatayati al-muhadzabati yudrikna al-majda. Apakah maksud bagi ayat ini? Sesungguhnya perempuan-perempuan yang beradab ini mengetahui tentang kemuliaan atau maruahnya, macam tu. Okey, jadi al-fatayati di sini merupakan jamak muannas salim, iaitu remaja-remaja perempuan, lebih daripada 3 orang. Dan sebelum al-fatayati adanya huruf adawatun nasab, iaitu inna. Jadi secara automatik al-fatayati ini menjadi mansub, ya. Jadi nasab wa alamatun nasbihi al-fatayati, kasrah, berbaris kasrah. Kenapa dia boleh baris kasrah? Sebab dia merupakan jamak mu'annas salim. Okey. Dan yang seterusnya, al-muhadzabati ini adalah sifah kepada al-fatayati, polite girls, perempuan remaja-remaja perempuan yang beradab, yang sopan. Okey. Yang sopan ini merupakan sifah kepada al-fatayati. Jadi dia juga mansub, tapi dia na'at. Okey, na'at mansub bi bil kasrah sebab dia juga jamak muannas salim. Okey. Jika anda mempunyai apa-apa sahaja pertanyaan, boleh komen di ruangan komen. Jangan lupa untuk like, komen, subscribe kepada YouTube channel kami, dan juga boleh follow kami di Instagram ataupun di Facebook. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan semoga bermanfaat.